طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك التواب الرحيم. Jadi insyaallah ya, sudah lain jadwalnya, bukan lagi borak-borak malam, tapi di sini borak-borak siang ya. Dan saya kira sesuai lah juga untuk kita sentuh isu ini karena mengambil ibrah dan juga peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala berkenaan tentang peristiwa gempa bumi yang baru saja menimpa dunia Islam ya, bukan hanya di Turki, bukan hanya di Syria, tapi juga dunia Islam secara keseluruhannya di sini di Kahramanmaraş, Gaziantep dan juga beberapa daerah yang berada di sekelilingnya. Gempa bumi, kalau kita tengok ya bagaimana para ulama menanggapi gempa bumi ini, kita tengok banyak ibrah dan juga banyak peringatan yang kita boleh sedut dan juga kita boleh ambil faedah daripada kalam mereka. Dan yang begitu menarik perhatian saya ialah apa yang dinyatakan oleh Ibnu Qayyim rahmatullah alaih. Ya, apa yang dinyatakan oleh Ibnu Qayyim rahmatullah alaih di dalam salah sebuah kitabnya menceritakan tentang apakah faedah daripada kita mengingati dan juga kita merenung semula, mensyukuri nikmat bumi ya, dan juga mengenang kedudukan kita dan betapa kerdilnya manusia ini yang segalanya tertakluk di tangan Allah Subhanahu wa taala, dan mengingatkan kita supaya tidak jadi bongkak, tidak jadi sombong, dan juga perlu tawadhu dan sentiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak menyelisihi perintah Allah Subhanahu wa taala, karena bencana itu memanglah kita katakan sebabnya adalah sebab-sebab yang kita boleh lihat dan juga kita boleh ukur, karena ada gempa bumi, karena ada tsunami dan sebagainya. Tetapi kenapa gempa bumi itu berlaku? Apakah hikmah yang dikehendaki daripada gempa bumi itu berlaku? Mustahil ia berlaku secara sia-sia. Ia berlaku atas sebab peringatan daripada yang berada di atas, daripada Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, jangan takabur, jangan sombong, segeralah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Ibnu Qayyim rahmatullah alaih mengingatkan ya, beliau mengatakan rahmatullah alaih di dalam bukunya yang berjudul Miftah Darus Sa'adah ya, Miftah Dar As-Sa'adah. Ini pun sebuah buku yang baik ya. Siapa yang ada akses kepada buku ini, dapatkan buku ini. Saya mana-mana buku Ibnu Qayyim dan terutama Miftah Darus Sa'adah ini khususnya bagi tulabul ilm, orang yang baru mempelajari ilmu agama, sila dapatkan buku ini. Beliau mengatakan, taib. Renungkanlah, kata beliau, bagaimana penciptaan bumi ini seperti mana apa adanya. Ia dicipta untuk kekal, teguh dan tenang. Nah, bumi ini dicipta untuk kekal, teguh dan tenang, agar menjadi hamparan, agar menjadi tempat tinggal yang sesuai buat haiwan-haiwan, tumbuh-tumbuhan dan juga segala binatang tunggangan. Dengan demikian juga haiwan dan manusia mampu berusaha untuk mencapai kemahuan mereka di atas permukaannya, duduk di atasnya untuk berehat, tidur untuk keselesaan mereka, dan mampu melaksanakan kerja-kerja mereka dengan sebaiknya di atas permukaan bumi ini. Nah, ini kata Ibnu Qayyim. It's a very simple thing, tetapi karena kita terlepas pandang, kita terlepas pandang, ini nikmat Allah SWT rupanya. Allah ingin kita untuk menjadi, kekal. Kita ada gravitational pull, ditarik oleh gravity, kita berdiri dengan tenang, kita boleh berjalan di atas muka bumi, kita boleh buat bangunan, segala binatang dan juga tumbuhan boleh hidup di atas permukaan bumi ini. Nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kata Ibnu Qayyim, diingatkan di sini. Nah, ini menarik ya. Kalaulah bumi ini terus bergegar dan terhuyung-hayang, bayangkan.
Bumi ini tidak stay di satu tempat, terhuyung-hayang ke kiri ke kanan. Apa akan jadi kepada kita, kata Ibnu Qayyim? Mereka, ini segala makhluk yang ada di muka bumi ini tidak akan mampu untuk menetap dan juga hidup tenang di atasnya, di atas permukaan bumi ini. Kenapa? Ialah bumi itu yang menjadi dasar kita, yang menjadi tempat di mana kita berpijak, tidak kekal. Macam mana kita boleh kekal kalau tempat kita berpijak itu tidak kekal? Okey, kemudian sambungnya, bangunan apapun takkan boleh kekal berdiri buat mereka. Segala rumah, sekolah, hospital, bayangkan kalau hospital bergegar, apa yang akan berlaku? Dan ini kita boleh tengok sendiri ya, dalam banyak rakaman yang disiarkan ini berkenaan tentang gempa bumi yang baru-baru ini, bagaimana diperlihatkan gempa melalui rekaman CCTV itu, bagaimana hospital turut bergegar. Dan saya tidak boleh terbayang bagaimana cemasnya perasaan pada ketika itu. Dan Masya Allah, tahniah dan juga syabas kepada nurse-nurse di Turki ini. Kalau kita tengok rakaman video itu, ditunjukkan bagaimana mereka bukannya lari menyelamatkan diri, pergi ke bilik-bilik pesakit, bangunkan pesakit, karena kejadian itu berlaku pada tengah malam. Bangunkan pesakit, bangunkan penjaga pesakit, minta mereka keluar. This is a very heroic attitude yang kita perlu, Masya Allah, ini hargai dan juga sanjungi lah. Tapi balik kepada poin asal kita, bangunan apapun tidak akan boleh kekal berdiri di atasnya buat mereka kalau berlaku gempa bumi dan juga bumi ini terhuyung-hayang. Segala kerja pertukangan, perniagaan, pertanian dan apapun perkara yang memanfaatkan mereka tak akan mampu untuk mereka lakukan. Bagaimana boleh untuk mereka hidup dengan senang lenang sekiranya bumi bergegar di bawah mereka? Ini yang diingatkan Ibnu Qayyim rahmatullah. Ini nikmat bumi ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kekalnya bumi ini tidak bergegar. Saya itu kena bersyukur, khususnya bagi saudara-saudara yang menonton, yang berada di dalam keadaan ketenangan, tidak diuji dengan gempa bumi dan seumpamanya, untuk sentiasa mengupgrade syukur kita dan juga hulurkan bantuan kepada saudara-saudara kita yang memerlukan, insyaAllah ta'ala. Kita sambung. Ambillah ibrah daripada gempa bumi yang menimpa mereka, ini yang menimpa para makhluk ini. Bagaimana ini gempa bumi ini tidak pernah tenang sekiranya ia mula berlaku. This is the truth. Kalau kita tengok gempa bumi yang berlaku di Kahramanmaraş baru-baru ini, memang yang besar itu 7.8 skala Richter. 7.8 skala Richter. Kemudian banyak lagi gempa susulan. Ya, dikatakan lebih daripada 1,000 gempa susulan hingga ke hari ini masih berlaku gempa susulan itu, tetapi dengan kadar yang sedikit lebih rendah, 5, 6, tetapi masih gempa bumi. Ya. Maka sebenarnya kawasan tempat gempa itu antara perkara yang menyukarkan, di samping daripada cuaca musim sejuk ya sekarang ini, begitu juga kawasan yang terlibat itu sangat-sangat besar. Begitu juga jumlah mangsa itu tidak dapat dipastikan karena kejadian itu berlaku pada waktu malam, dan yang lebih merisaukan itu ialah tempoh masa yang sudah agak lama, karena kejadian itu berlaku pada 6 hari bulan. Sekarang ini kita sudah lebih 6 hari. Kita sudah berada pada tanggal 13 hari bulan 2. Baik. Bagaimana gempa ini tidak pernah tenang sekiranya ia mula berlaku, dan bagaimana ia telah menyebabkan mereka lari meninggalkan rumah-rumah mereka. Ini kata Ibnu Qayyim rahmatullah alaih. Yes, orang sampai sekarang tidak mau balik.
karena trauma. Some of them, itulah kan kita fokusnya itu memanglah ke arah bantuan fizikal lebih, tetapi sebenarnya yang antara perkara yang turut dideritai oleh mangsa gempa ini juga adalah tekanan trauma itu. Ialah kalau kita fikir, kita tengok balik, kita baca kisah-kisah mereka, ada yang tidur dengan ibu bapa, bangun dia hanya bersendirian, ibu bapaknya meninggal di bawah runtuhan. Ada kisah yang ini yang paling sedih lah ya, seorang kanak-kanak berusia 5 tahun diselamatkan, alhamdulillah diselamatkan, akan tetapi seorang pun daripada keluarganya, ibunya, bapaknya, adik-beradiknya, datuknya, neneknya yang berada di rumah itu semua sudah meninggal dunia. Qadarullah wa ma syaa fa'al. Kemudian Ibnu Qayyim menyambung, inilah antara kebiasaan Ibnu Qayyim rahmatullah alaih. Beliau tidak hanya membawakan, tidak hanya menyimpulkan kata-kata, tetapi juga membawakan dalil. Ini yang kita seronok lah, kerana beliau selalu mengaitkan ataupun mengikat kita dengan Al-Quran. Apa yang saya sebut ini ada dalam Al-Quran. Beliau membawa itu, manhaj itu, ya. Beliau sebutkan di sini Allah SWT telah mengingatkan perkara ini di dalam firman-Nya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Kata Allah SWT, dan dia mengadakan di bumi ini gunung ganang yang menetapkannya supaya ia tidak menghayun-hayunkan kamu. Ini supaya bumi ini tidak menghayun-hayunkan umat manusia. Kalau we can see that gunung inilah yang menjadi pasak kepada yang melambatkan ataupun mengontrol, mengawal pergerakan plate tektonik itu. Ini secara sains lah, ya. Dan apa yang dinyatakan oleh Allah sama apa yang dinyatakan oleh sains. Beliau menyambung lagi, demikian juga firman-Nya Ta'ala, Allahul ladzi ja'ala lakumul arda qararan was samaa'a binaa'a. Allah yang menjadikan bumi sebagai tempat penetapan untuk kamu dan langit sebagai bumbung yang kukuh binaannya. Dalam surah Ghafir ayat 64. Dan firman-Nya juga, kata Ibnu Qayyim, beliau menukilkan lagi, alladzi, yani Allah SWT, alladzi ja'ala lakumul arda mahda. Firman-Nya juga, dialah Allah, yakni Tuhan yang telah menjadikan bumi bagi kamu sebagai hamparan. Baik. Daripada sini kita dapat menyimpulkanlah, ya, secara umum bahawa betapa pentingnya kita mengambil ibrah daripada segala apa yang berlaku di alam semula jadi ini, melakukan apa yang kita mampu untuk lakukan untuk mengawal mudarat daripada bencana yang berlaku, dan juga kita mengambil ibrah, mengambil pengajaran, dan daripadanya di antara hikmah kenapa Allah SWT mengirimkan bencana-bencana ini, pertama ialah sebagai takhwif, ya, Allah ingin menimbulkan rasa takut dalam diri manusia kepada Allah SWT, supaya kita yang masih hidup ini kembali bertaubat kepada Allah SWT, Allah bagi can lagi. Sementara yang meninggal dunia di kawasan bencana ini, seperti mana di kawasan gempa ini, seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, ada 5 orang yang meninggalnya itu mati sebagai syuhada. Di antaranya ialah sahibul hadmi, orang yang ditimpa oleh runtuhan bangunan. Dan mereka ini insyaAllah kita doakan termasuk daripada golongan syuhada. Qadarullah ma syaa fa'al. Begitulah, ya, Allah SWT bila mana mengingatkan kita ini, kalau kita tengok balik dan juga renung balik kedudukan kita ini kerdil, kita ini kecil.
terletak pada kehendak Allah SWT apa-apa saja, dan juga bila-bila masa yang dikehendakinya, kun fayakun, apa yang dia mau buat dia akan lakukan seperti mana yang dikehendakinya sesuai dengan hikmah kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai orang Islam, kita yakin semua apa yang berlaku itu berlaku dengan hikmah, berlaku dengan sesuai dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Yang kadang-kadang kita tidak faham karena cara kita memikirkan ini tidak sama dengan cara Allah SWT melihat dunia ini. Ya, kita hanya melihat secara horizontal. Allah SWT melihat daripada seluruh aspek dunia ini dan juga menetapkan yang mana yang terbaik. Dan kita yakin musibah yang berlaku ini ada hikmahnya menurut Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dalam masa yang sama pun tetaplah mendoakan dan juga menyalurkan bantuan. Ya, jadikanlah ya peluang daripada berlakunya apapun bencana ini sebagai jalan kita untuk memperbanyakkan sedekah dan juga bantuan kita kepada saudara-saudara kita yang memerlukan. Ya, Nabi SAW bersabda dalam hadis yang sahih, "Man nafasa an mu'minin kurbah min kurabi dunya, nafasallahu anhu kurbah min kurabi yaumil akhirah." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang melepaskan seorang mukmin daripada satu kurbah bukan kurbah ya, qaf ini kaf, kurbah ini bukan setakat ujian, bukan setakat bencana, tetapi malapetaka. Kalau kita mau translate dia di dalam bahasa Melayu, yang terlalu besar, yang susah untuk seorang itu menanggungnya secara bersendirian. Kata Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi SAW, kalau seorang mukmin melepaskan saudaranya dan membantu saudaranya mendepani malapetaka yang melanda hidupnya itu yang di dunia, Allah akan melepaskannya daripada malapetaka di hari akhirat. Subhanallah. Jadi sama-sama kita ambil i'tibar apa yang berlaku di sini boleh berlaku di Malaysia, boleh berlaku di mana-mana saja yang di dunia ini. Kita doakan keselamatan untuk orang-orang Islam. Kita mendoakan agar Allah menerima korban-korban nyawa yang sekarang ini dimaklumkan melebihi 30.000 ya di Turki saja. Semalam poll ataupun kiraannya itu lebih 29.000 ke atas. Jadi by time saya rasa pagi ini sudah mencecari 30.000 lebih itu. Na'udzubillah. Mendoakan mereka agar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala daripada syuhada al-hadam ya, syuhada ditimpa bangunan, dan juga memberikan kesabaran dan juga kemudahan urusan hidup bagi mangsa-mangsa yang masih hidup, dan of course untuk rebuild semula keadaan seperti masa dekala itu akan mengambil tempoh masa yang amat lama untuk mengembalikan kekuatan. Tetapi kita yakin rakyat Turki ini lain ya, dia lain sedikit berbanding Malaysia. Rakyat Turki memiliki solidarity yang sepatutnya kita sebagai rakyat Malaysia patut contohi, dan juga zahir dan juga di Malaysia itu. InsyaAllah ini kalau ada masanya saya akan ceritakanlah ya. Wallahu alam, ini saja perkongsian saya pada pagi ini. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Saya di sini sudah 8.25, kalau di Malaysia 1.25 tengah hari ya. Selamat menunaikan solat zuhur di KL. Selamat berehat bagi kawan-kawan yang berada di Sabah dan Sarawak. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.